Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada kawan-kawan sekalian. Okey, kembali lagi kita kepada tutorial V-Ray 360. Cara nak render, cara nak jadikan 360 view boleh dilihat di sini. Okey, pertama sekali saya akan pergi dekat bahagian kamera, ambil target objective type. Kita ambil kamera standard, kita tekan target, then kita letak di tengah-tengah hall, tengah-tengah bilik, ke tengah ruang. Target tu, kamera target tu kita letak di hujung untuk view. Yang badan kamera tu, body kamera tu kita letak di tengah-tengah. Selepas tu kita adjust dia punya kamera supaya badan dia duduk betul tengah-tengah dan target dia betul-betul di hujung bilik, di dinding. Then kita pergi kepada render setup. Kita letak betul-betul badan dia di tengah-tengah ruang tu. Kalau tak, bila kita dah render 360 nanti, dia tak boleh pusing. Sebab yang pusing tu badan kamera, bukannya target kamera. Badan kamera rotate, target kamera pun akan pusing. Kita klik render setup ni, dia akan keluar macam ni. Kita ambil atas sekali. Then yang renderer tu kita ambil V-Ray next update. Selepas tu kita terus pergi ke setting V-Ray. Kita pergi ke bawah sekali di bahagian kamera. Okay, yang type kita tukar spherical. Lepas tu klik override FOV, then tukar kepada 360. Kalau tak tukar 360 ni, dia takkan jadi 360. Next, kita pergi kepada setting common. Area to render kita tekan view. Lepas tu output size kita ambil HDTV video. Kita ambil resolution paling tinggi 1920x1080. Next, kita ke GI. Kita tekan enable GI di bahagian global illumination. Pilih radiance map. Lepas tu pilih light catch. Next, kita kembali kepada setting V-Ray. Kita cari tajuk global DMC untuk hilangkan noise pada render kita. Klik lock noise pattern dan use sub diffs, and then tekan render. Sebelum kita render tu, kita klik yang bahagian kamera, bahagian view kamera. Lepas tu baru kita tekan render. Setelah selesai kita render, selepas tu kita buka Photoshop untuk jadikan dia video. Kita buka timeline, open timeline. Lepas tu jadikan dia video dalam 30 ke 40 second. And then masukkan lagu. Lagu tu kita boleh search dekat YouTube, background music yang tak ada copyright. Lepas tu kita tekan tu add audio, yang kita dah download dah. Lepas tu kita just tekan kita punya lagu open. Kita sesuaikan lagu tu masuk bagi sama dia punya masa. Kalau video 30 second, lagu pun 30 second lah. Okay, setting dulu. And then untuk export jadi video ni, tekan nak panah tu. Lepas tu kita tukar settingnya. Letak nama tu ikut kita lah, nak letak nama apa kan. Format dia, format. Lepas tu HD, ambil HD apa, 1080x29.97. Kalau tinggi lagi tak lepas. Lepas tu tekan export. Tunggu dia habis dulu. Sebentar kita tunggu dia habis tu, kita makan dulu.
Lepas dah korang dah siap export video tu, korang terus ke metadata. Ni kena download dulu metadata ni. Kena install dulu. Klik metadata, dia akan pop up macam ni. Tekan open. Klik open, kita pilih video kita yang kita buat dekat Photoshop tadi. Lepas tu kita klik eject metadata. Dah jadi dah. Terus kita save. Okay, terus kita buka video kita tadi yang kita dah eject metadata tu. Sekarang kita boleh lihat bagaimana 360 kita yang telah berjaya. Semoga video ini membawa manfaat kepada kalian semua. Sekarang ni saya nak bagi website yang boleh download metadata. Link boleh ambil dekat bawah. First korang klik situ. Lepas tu untuk PC biasa atau laptop biasa, klik yang saya tanda tu, yang Win tu, yang MacBook Apple, klik yang atas tu. Tu je. Lepas tu korang extract lah, jadilah metadata.